Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan meneruskan sesi kita dalam majlis kemusyrikan agama dengan mulakan dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan sesi ini manfaat insya-Allah, dan menjadikan sebab insya-Allah untuk dosa-dosa kita diampunkan dan hajat-hajat kita dikabulkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan masuk ini kepada soalan kita yang pertama. Kesoalan menanyakan, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya ada membeli t-shirt yang mengandungi salam fastabiqul khairat dengan ana muslim. Bolehkah saya memakai t-shirt ini apabila ke tandas? Soalan menanyakan seseorang dia membeli t-shirt yang mana pada t-shirt tersebut ini ada beberapa perkataan dalam bahasa Arab, daripadanya adalah ayat daripada Al-Quranul Karim. Pertama sekali adalah salam, perkataan salam. Saya tidak tahu sama ada soalan yang menanyakan ketiga-tiga ini dalam satu baju ataupun baju yang berlainan. Jadi saya akan menjawab baju yang berlainan. Misalnya kita ada satu baju ada perkataan salam, satu baju yang ada perkataan salam, adakah dibolehkan kita masuk ke dalam tandas? Kita kena lihat sebab orang yang melakukan penulisan salam ini, adakah maksudnya dia menulis Al-Quran ataupun bukan Al-Quran. Kalau sekiranya maksudnya dia menulis Al-Quran, sebab dalam Al-Quran kita ada ayat salamun qawlan min rabbir rahim. Kalau dia niat menulis perkataan salam Al-Quran, diharamkan kita masuk baju tersebut ini ke dalam tandas. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua, kalau sekiranya dia mengatakan tidak, saya niat salam ini Assalamualaikum, yakni sejahtera dalam segi bahasa, maka ini tidak ada masalah. Kita boleh masukkannya ke dalam tandas, sebab dia bukan niat Al-Quranul Karim. Jadi kaedah ini adalah kaedah yang sama bagi ayat-ayat yang lain. Ayat fastabiqul khairat ini tentu sekali ini Al-Quranul Karim. Kalau ayat tersebut ditulis ke atas baju, diharamkan kita masukkan ke dalam tandas, sebab diharamkan kita masukkan Al-Quranul Karim. Begitu juga nama-nama Nabi SAW, nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala, yakni tiap-tiap perkara yang ini berkenaan dengan Al-Quran, dengan ataupun hadis Nabi SAW, ataupun nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun hatta nama Nabi-Nabi yang lain, dengan niat yakni nama-nama mereka, dan kita memasukkan ke dalam tandas, ini adalah perkara yang diharamkan. Berkenaan dengan perkataan ini ana muslim, tidak ada masalah. Ana muslim ini bukan ini Al-Quranul Karim, yakni seseorang itu hanya menulis ana muslim, saya seorang muslim, itu tidak ada masalah. Dibolehkan ini masuk ini ke dalam tandas. Jadi saya harap ini kita dapat faham insya-Allah taala. The question is asking, is it permissible for a person to wear a shirt that is written salam and fastabiqul khairat in ana muslim? So the principle is that if you are wearing a t-shirt and there is verses of the Quran written on the t-shirt, it is not permissible. But if you have, for example, the word salam, then we have to ask what is the intention of the person who does this t-shirt. Is his intention is the Quran or not the Quran? Because the word salam is mentioned in the Quran. Allah Subhanahu Wa Taala mentioned salamun qawlan min rabbir rahim. So if he said that my intention actually is the verse salam in the Quran, it is not permissible for us to enter the toilet within. But if you say that no, salam basically this is peace, meaning just peace, then no problem, we can enter the toilet within. Likewise, fastabiqul khairat, this is a verse in the Quran, not permissible. It is not any permissible to put any verses in the Quran on t-shirts, and in the first place it is not permissible. And it is not permissible to make it enter into the toilet. It is compulsory upon every Muslim to respect the Quran. We cannot put the Quran as wherever as you want. But pertaining to ana muslim, no issue. Any person have a t-shirt ana muslim or write his name, there is no issue in entering the toilet, because this has no connection with the Quran or the hadith or names of Allah Subhanahu Wa Taala or any of the prophets of Allah.
Soalan seterusnya menanyakan, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. There is a problem with the moon sighting in Singapore as we are starting the new month using astronomical calculations instead of sighting of the moon. Is astronomical calculations permissible in the four schools of fiqh? How can solve any this issue? The original ruling in the books of fiqh is ru'ya. Ru'ya is the sighting of the moon, and this is based on the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmiluna sha'bana 30 aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yani hadith mentioned that what you call it, fast when you sight the moon, and stop fasting when you sight the moon, and at the end of the month, if you are unable to see it, then complete the days of Sha'ban 30. So we have any sighting of the moon, and we have astronomical calculations. Astronomical calculations is a backup to the sighting of the moon. So there is no harm to use any astronomical calculations, but still the dependency is on the sighting of the moon. And usually there is no contradiction. But if a person asks, is there a possibility that there is a contradiction between the sighting of the moon and astronomical calculations? Of course, there is a possibility. Astronomical calculations, there might be mistakes, human error, for example. So if that contradicts which one we give precedence? Of course, we give precedence to the sighting of the moon, because sighting of the moon is based on mushahada, based on conviction by the sight. Astronomical calculations is considered to be what you call it, accurate, but there is a possibility, as what we mentioned, that what you call it, there are some errors into it. So just to play safe, and when we follow astronomical calculations, also we must take into consideration the sighting of the moon. And in our madhab, Al-Imam Shafi'i, the pondering opinion in our madhab is that sighting of the moon is based on one matla, meaning whatever place within one matla, and one matla is said to be the distance of 2 marhala, it's about 86-90 kilometers radius. So in this situation, we can look our neighboring countries, for example, whether they have sighted the moon or they have not sighted the moon, in order for us to ensure that the astronomical calculations it coincides with the sighting of the moon. Usually it coincides, so there is no issue. We are following astronomical calculations, at the same time, and also we know that there are people out there who are sighting of the moon. But we pray to Allah subhanahu wa ta'ala, does not occur there is a contradiction between the two. If that happens, then we have to give precedence to the sighting of the moon, because this is the al-asl, this is the main, whereas astronomical calculations is just a backup. Soalan menanyakan berkenaan dengan dia mengatakan ada masalah di Singapura. Saya pun tak tahu saya rasa tidak ada masalah kita di Singapura berkenaan dengan melihat berkenaan dengan kita punya calculation kita, berkenaan dengan kalender kita dan sebagainya. Saya pun tidak begitu faham soalan ini menanyakan ada masalah. Ala kulli hal, apa yang soalan menanyakan adalah berkenaan dengan melihat anak bulan, dan kita melihat kepada kalender. Bagaimana dalam mazhab yang dalam fikih melihat kepada perkara ini? Asalnya adalah melihat kepada anak bulan. Tidak ada orang menafikan perkara ini, sebab hadis Nabi SAW ini sangat jelas berkenaan dengan perkara ini. Tetapi bagaimana dengan perkiraan ini dalam kalender? Maka ulama kita mengatakan perkiraan ini dia membantu melihat kepada anak bulan. Sebagai misal, apa yang biasa dilakukan negeri-negeri yang lain, sebagai misal, mereka akan mengambil iktibar kalender mereka, tetapi dalam masa yang sama juga mereka lihat anak bulan. Jadi dua-dua mereka buat, melihat kepada kalender yang ditentukan, melihat kepada anak bulan. Kebiasaannya dia selari, kalender dengan anak bulan. Jadi misalnya kalender mengatakan besok 30 Sya'ban, maka apa orang akan melakukan? Orang akan melakukan lihat anak bulan kepada malam 30 Sya'ban dengan ataupun sebelumnya malam 30 Sya'ban, mereka juga akan melihat kepada anak bulan. Kalau kalender mengatakan besok misalnya Ramadan, malam itu orang akan melihat anak bulan, dan biasanya mereka akan lihat anak bulan. Lebih-lebih lagi dengan teknologi yang ada, ini bukan perkara yang susah. Kalau sekiranya sebuah negeri, seperti kalau kita lihat negeri Malaysia, misalnya Johor sebagai misal, Johor melihat anak bulan, dan mereka ada perkakasnya, dan mereka menggunakan perkakas tersebut. Dan biasanya dengan teknologi yang ada pada hari ini, tidak ada masalah dalam melihat anak bulan. Teknologi hari ini, kalau
Kalau negeri seperti negeri Malaysia ataupun Indonesia, negeri-negeri Islam, mereka ada pekakas mereka, yakni yang mereka beli dengan harga dengan harga yang mahal, dan biasanya mereka lihat anak bulan, dan selepas itu mereka lihat kepada kalender, dan kebiasaannya tidak ada ini percanggahan. Maka kita di Singapura tidak ada masalah. Kita lihat ini kepada kalender kita dalam masa yang sama, kita juga mengambil iktibar berkenaan dengan anak bulan, dan pendapat mu'tamad dalam mazhab dia balik kepada matlaq, dan matlaq merangkumi Johor Bahru. Merangkumi ini Johor Bahru. Yang mana kalau orang yang berada di Johor misalnya dia dapat lihat anak bulan, maka kita menggunakan apa yang dilihat ini oleh mereka untuk diri kita, dan kebiasaannya tidak ada percanggahan. Tetapi kalau sekiranya berlaku percanggahan, kita memberikan kedepanan ini kepada melihat ini kepada anak bulan, sebab itu adalah asal. Wallahu a'lam. Soalan seterusnya menanyakan, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya nak bertanya, dalam rumah tangga bolehkah suami makan duit isteri yang bekerja? Ini berkenaan dengan makan duit isteri makan duit suami. Ini semua balik ini kepada kerelaan yakni hati. Maksudnya isteri merelakan, mengizinkan, maka tidak ada masalah. Sama juga suami memberikan kepada isteri memberikan kepada suami. Ini semua ini balik ini kepada apa kita mengatakan keizinan. Lain kita mengatakan nafkah lah wajib ini bagi suami ini ke atas isteri. Tetapi kalau isteri memberikan duitnya ini kepada suami, dia sendiri ini memberikan, tidak ada masalah. Suami ini boleh mengambilnya. Bagi suami yang bekerja, walaupun duit gaji dikasih sepenuhnya kepada isteri, tapi duit itu digabung dengan duit isteri. Duit itu untuk bayar bil dan duit sekolah anak-anak, adakah itu dianggap duit nafkah untuk isteri? Ia dianggap ini sebagai duit nafkah untuk isteri. Yang suami memberikan ke semua yang digajinya. Tentu sekali ia adalah nafkah yang dibagi isteri dan juga anak-anak. Duit yang digabung hanya mencukupi keperluan sekeluarga, tapi bukan untuk nafkah isteri. Ini adalah kemampuan suami. Ini adalah kemampuan suami. Apa yang diwajibkan ini oleh suami adalah memberikan nafkah kepada isterinya dan juga anak-anak ni. Apa maksud memberikan nafkah? Maksudnya memberikan makanan dan minum. Begitu juga dengan perkara-perkara yang memerlukan sekarang seperti membayar duit bil dan sebagainya, dan juga yang ni bagi yang ni anak-anak. Kalau sekiranya suami yang ni memberikan perkara tersebut dan ia sudah mencukupi yang ni keperluan makanan, dan begitu juga pakaian, dan begitu juga bagi anak-anak, bagi makanan mereka dan pakaian mereka dan juga bagi isteri, ia adalah sudah yang ni mencukupi. Jadi sekali lagi, ia bukan maksudnya suami mesti memberikan yang ni isteri yang ni duit misalan yakni yang berbeza daripada keperluan dan sebagainya. Yang masukkan dengan nafkah adalah keperluan. Yang masukkan dengan nafkah adalah memberikan makanan. Yani adakah suami memberikan misalnya yakni wang yang mana dengannya isteri dah mencukupi dalam segi makanannya, dalam segi membayar bilnya, dalam segi pakaiannya. Kalau ia mencukupi, maka ia adalah cukup ini nafkah ini yang diberikan oleh suami. Jadi bukan maksudnya ini duit selebihnya adalah nafkah. Bukan, ini nafkah yang dimaksudkan adalah keperluan. Duit yang digabung hanya mencukupi keperluan sekeluarga, tapi bukan untuk nafkah isteri. Di sini saya rasa ada salah faham ini. Sekali lagi saya ingin mengatakan salah faham ini. Orang salah faham ini tentang makna nafkah. Nafkah tak semestinya duit. Nafkah maksudnya keperluan, yakni keperluan isteri dan anak-anak dicukupi. Mungkin saya memberikan misal begini. Bayangkan kita tinggal di gunung. Tidak ada menggunakan duit. Misalnya kita tanam kita punya nasi sendiri. Kita punya binatang-binatang sendiri. Kita tak pergi pasar dan sebagainya. Macam mana ini suami nak memberikan nafkah kepada isteri? Adakah maksudnya suami nak memberikan emas ataupun wang? Bukan. Yakni maksudnya suami dia mengusahakan untuk mendapatkan beras, untuk mendapatkan makanan, mendapatkan pakaian, dan memberikan kepada isteri dan anak-anak. Kalau sekiranya keperluan dalam segi makanan, dalam segi pakaian, dalam segi tempat tinggal, zaman sekarang kita membicarakan berkenaan dengan bil rumah dan sebagainya. Maksudnya keperluan. Kalau sekiranya suami dapat melaksanakan keperluan-keperluan bagi isteri dan anak-anak, dia telah melaksanakan nafkah. Maka di sini kita tidak mengatakan wajib juga ini baginya untuk memberikan sebalik keperluan itu duit lagi. Ini tidak diwajibkan. Yang penting adalah dia memberikan nafkah yang secukupnya dalam segi keperluan isteri dan anak-anak. Adakah diperbolehkan? Ya, diperbolehkan. Yakni maksudnya suami telah masya-Allah ini menjalankan tanggungjawabnya, alhamdulillah. Sebab saya ada dengar syarahan di YouTube. Ini masalah ya. Kadang-kadang yakni ada orang wallahu a'lam yakni dia salah faham tentang perkara ini, yakni mesti menyusahkan orang ini, wallahi jemaah. Saya pun yakni kadang-kadang yakni lihat ini keadaan apa kita nak buat, ini kita lihat terlalu banyak sangat yakni orang yang memberikan pendapat sehingga kan
perkara seperti ini juga ini boleh menjadi kekeliruan ini di kalangan ini masyarakat. Dia syarahan di YouTube bahawa si suami tidak boleh gunakan gaji isteri apabila isteri bekerja. Memang betul, yang ini berkenaan dengan gaji isteri, maksudnya kalau suami menggunakan gaji isteri lepas itu mengatakan ini nafkah daripada saya. Ini bukan nafkah. Ini bukan nafkah daripada. Maksud saya tadi adalah suami memberikan kepada isteri wang. Suami memberikan kepada isteri wang. Dari wangnya maksudnya, bukan wang isteri. Kalau dia mengambil wang isteri dan memberikan isteri balik, ini bukan ini memberi. Tentu sekali ini bukan memberi nafkah, ya. Yang maksudnya suami memberikan kepada isteri, yakni wang yang diperlukan ini oleh isteri dan anak-anak. Maka ini yang kita maksudkan dengan nafkah. Tidak boleh gunakan gaji isteri apabila isteri bekerja. Apa pandangan Ustaz? Si suami tidak boleh gunakan gaji isteri apabila isteri bekerja. Yani saya berkenaan dengan perkara ini, suami menggunakan gaji isteri. Sekali lagi seperti mana saya mengatakan pada bahagian pertama tadi, kalau isteri memberikan wangnya kepada suami, kalau isteri memberikan wangnya ini kepada suami dengan gila hati, dibolehkan bagi suami mengambil wang tersebut. Tetapi di sini kita mengatakan berkenaan dengan nafkah, kalau kita menanyakan kepada nafkah yang diwajibkan adalah ke atas suami. Nafkah yang diwajibkan adalah ke atas suami. Soalannya adalah adakah suami memberikan nafkah ataupun tidak. Isteri memberikan wang sebahagian daripada wang gajinya kepada suami. Ini dibolehkan kita dibolehkan? Dibolehkan kalau sekiranya isteri ini memberikan. Yang ini sama juga kalau saya ada gaji, saya nak berikan sebahagian daripada wang saya kepada Fulan bin Fulan. Dibolehkan kita tak dibolehkan? Dibolehkan. Maka apabila saya memberikan duit saya kepadanya, sekarang duit itu milik siapa? Milik dia. Sekarang itu milik dia. Maka dia boleh menggunakan duit itu untuk perbelanjaannya, ataupun dia boleh memberikan kepada orang lain. Ini adalah perkara yang bersangkutan dengan masalah hibah sebagai misal. Maka ia tidak ada masalah. Ia tidak ada masalah. Dan berkenaan dengan nafkah juga perlu kita faham, nafkah ini adalah balik ini kepada isteri. Kalau sekiranya isteri mengatakan tak perlu engkau memberikan kepada aku nafkah, maka suami ini tidak memberikan nafkah dan dia tidak berdosa. Sebab ini nafkah kita mengatakan dia adalah hak ini bagi isteri. Maka seorang isteri jangan kita keliru tentang masalah ini. Jangan kita keliru tentang masalah ini. Memang Islam mewajibkan nafkah atas suami kepada isteri. Kalau sekiranya suami memberikan, khalas kita mengatakan suami telah melaksanakan tanggungjawabnya. Isteri pula memberikan wangnya kepada suami. Dibolehkan kita tak dibolehkan? Dibolehkan. Dibolehkan. Tapi adakah ini nafkah? Ini bukan nafkah. Tentu sekali. Tapi suami sekarang dah mendapat duit tersebut. Sekarang kita menanyakan duit itu siapa punya duit? Duit itu sekarang menjadi suami punya duit. Sebab isteri sudah memberikan kepada suami. Tapi ini bukan nafkah. Maka suami menggunakan duit tersebut, yakni memberikan kembali kepada isteri. Dibolehkan kita tak dibolehkan? Dibolehkan. Sekarang suami sudah menggunakan duitnya untuk memberikan ini kepada isteri. Jadi saya harap ini kita dapat faham ini perkara ini, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan kepada kita taufik ini, insya-Allah. Assalamualaikum Ustaz, saya ada soalan tentang hukum anak luar nikah. Saya sedang menghadapi masalah tentang anak luar nikah. Saya belum nikah tapi saya sudah mengandung dan nak masuk 4 bulan. Soalan saya hari ini, saya cuma nak tahu seandainya saya nikah, masih bolehkah saya binkan anak saya dengan nama bapa dia? Jawapannya tidak dibolehkan. Anak luar nikah tidak boleh dibinkan kepada bapa yang melakukan zina. Setahu saya dalam hukum Islam tidak boleh berbuat sedemikian, tetapi bakal suami saya mencakap boleh dan dia cakap ada juga saudara mara atau kenalan dia membinkan anak mereka. Ini dilakukan oleh ramai orang tetapi hakikatnya diharamkan. Jadi apabila kita nak meletakkan nama, kita jangan membinkan ini kepada bapanya. Sama ada kita tidak meletakkan nama bapanya ataupun kita meletakkan bin Abdullah. Saya tidak tahu nak tanggung dosa ataupun saya tak nak anak saya tanggung dosa. Anak tidak tanggung dosa. Yang tanggung dosa adalah ibu bapa. Sebab ini adalah kesilapan ibu bapa, bukan kesilapan anak-anak miskin yang mereka pun tak tahu apa-apa. Ini adalah kesilapan siapa? Kesilapan ini ibu bapa. Saya harap Ustaz boleh get back to soon as possible. Ini jawapannya tidak dibolehkan. Sama ada kita tidak meletakkan nama bapanya, yakni misalan kita meletakkan anaknya misalan anaknya Aisyah saja. Anaknya misalan Muhammad Hisham. Misalan Muhammad Hisham. Mana binnya? Tak ada bin. Dan kita lihat yakni hatta kita punya mahkamah tidak mewajibkan kita meletakkan bin. Sebab ini semua balik kepada individu. Biasa ni kita orang Islam kita meletakkan bin. Tetapi ada juga orang yang tidak meletakkan bin. Ada sebahagian orang India misalnya meletakkan son of SO.
SO. Adakah dibolehkan? Dibolehkan. Sebab SO ini son of ini sama maknanya dengan bin. Tapi bila kita meletakkan bin, kita sudah melakukan satu perkara yang diharamkan. Yakni kita menisbahkan seseorang anak kepada bukan bapanya. Dalam Islam ini bukan bapanya. Bagaimana kita membinkan seseorang kepada orang lain yang bukan yakni bapanya. Allah Subhanahu wa taala menyebut perkara ini secara terperinci dengan Al-Quranul Karim. Lihat ini kepada suratul Ahzab, ud'uuhum liabaihim. Panggillah mereka dengan nama bapa-bapa mereka. Islam ini mengharamkan kita kalau ambil anak angkat, kita binkan anak angkat itu ini kepada nama kita. Sama juga ini berkenaan dengan anak zina. Kita ada nas ini daripada Al-Quranul Karim. Hatta satu dunia mengatakan ini dibolehkan. Dalam Islam ini tetap ini kita mengatakan ini adalah perkara yang tidak dibolehkan, dan kita ada hadis Nabi SAW berkenaan dengan perkara ini. Hadis ini Sahih Muslim yang kita membicarakan banyak kali. Walil ahiril hajar, ini yang Nabi mengatakan orang yang melakukan zina maka dielakkan, dia tidak ada apa-apa kena mengena nasab dan juga tidak boleh dibinkan sama sekali. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. In the light of the rise in fake news, incorrect religious knowledge, what is the goal of a Muslim in sharing articles, WhatsApp messages, Facebook links? Before we share, we have to check with those who are learned. This is the thing. Because you might be sharing something that is not correct, or from anti-Muslim websites, and so on and so forth. Sharing is caring, and many of us may have difficulty in verifying the info we receive. If we can't share unverified info, it will mean lesser good contents will be spread around. Also, there is a question of aib. In what instances are we allowed to affect one's aib or reputation? I don't quite understand the second part of the question. The first part, I think, is clear. You have to check before you send. The second part, pertaining to aib, what I understood is that you are speaking about if you are sharing a person's aib, meaning a person's shortcomings. In that case, you cannot share. You cannot share the shortcomings of others, and we will bear the sin, na'udzubillah min zalik, and if you open up the shortcomings of others, and so on and so forth. Let's say if I had a bad experience in an eatery or any service provider, can I put up a concern for others and share my experience? As long as you do not mention any people by name, you mention certain things, that is so that people can take any precaution. So there is no issue. There was also recent cases of eateries being falsely maligned by competitors, and thus business got affected. Mohon penjelasan. It depends on the situation, and if you are speaking for example, a person is selling non-halal meat and he's claiming that halal and so on and so forth, then you have to alert the authorities, because this will will affect those who are eating at the eateries, or something that is of importance for people to know. Then we have to take into we have to give any importance in those issues. But if it is related to personal, then it is not permissible. But it is related to the maslahah, the goodness of everyone, to protect any people from consuming any non-halal food, for example, or you find there are certain things that is haram that is served, and so on and so forth. Then it is permissible to alert any people. Wallahu alam. Jadi insyaAllah kita berhenti di sini, dan kita akan meneruskan insyaAllah pada minggu yang akan datang. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.